Assalamualaikum. Setelah semuanya terjadi, Aziz pun berkahwin dengan Heidi Fernandez di atas restu kedua ibu bapanya. Akan tetapi Fatimah hanya dapat melihat daripada jauh sahaja. Bagus. Cepat sikit dapat anak. Cantiknya duduk atas pelamin cinta. Ya kenapa? Oh, isteri dia dulu tu dah lama kena cerai. Pemalas dekat rumah. Dah kencing tak ganti nak flash, bodoh tu kau tahu. Berak pun tak ganti nak flash. Memang teruk. Masak tak sedap. Pemalas. Ini baru betul model ni lawa kaya. Tu anak saya tu. Kahwin tu. Anak saya kahwin dengan model. Wah, aku nak pergi mana ni? Sepati. Pamat, bentikan kereta sekejap. Dek, awak ni bukan menantu Salcedo. Ni awak nak pergi mana ni tengah-tengah jalan raya ni? Tengah-tengah maghrib ni bahaya. Pasti keluarga Salcedo buat awak macam ni kan? Aunty ni siapa? Aunty tahu muka awak buruk dan tak ada siapa nak awak. Tapi jangan lalu dekat jalan-jalan raya maghrib-maghrib macam ni, bahaya. Pagi ku cerah, ku matahari bersinar.